Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bertemu lagi. Kita akan teruskan dengan kita punya pengajian berkaitan dengan sirah Nabi. Sebelum kita nak masuk kepada surah-surah, kita nak masuk kepada turutan surah mengikut penurunan wahyu. Saya rasa sangat-sangat cantik dan sangat-sangat seronok untuk kita sama-sama kita nak tengok kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum baginda diutuskan untuk menjadi nabi dan rasul. Iaitu sebelum Nabi 40 tahun. Kita nak tengok secara ringkas sekali lalu berkaitan uh, sirah tersebut ataupun sejarah daripada Nabi dilahirkan berkaitan dengan tarikh dia kemudian umur-umur Nabi dan apa yang berlaku. Jadi video ni saya rasa dia amat sesuai untuk tuan-tuan yang nak ulang kaji yang mungkin nak ceritakan sirah dengan anak-anak ialah kadang-kadang kita lupa ataupun tuan-tuan yang nak pergi menunaikan umrah nak bercerita dengan ahli keluarga, nak berkongsi ataupun saja nak mengulang kaji untuk nak ingat balik sejarah nabi yang sahih yang memang benar-benar berlaku seperti mana yang disebutkan dalam sirah. Antara sirah yang utama yang kita boleh gunakan adalah sirah Nabawiyah Rahim Al-Maktum iaitu yang disusun dan kemudian mendapat anugerah daripada pengurusan sirah-sirah di seluruh dunia antara sirah yang membuat kajian yang terbaik. Banyaklah kitab sirah sebenarnya banyak. Tapi hari ini kita nak ringkas saja tuan-tuan yang nak naik flight ke, nak pergi umrah nanti, kalau tak sempat nak dengar sekarang mungkin nak dengar masa naik nak pergi umrah nanti lagi feel kan. Boleh save video saya, boleh download kalau YouTube. YouTube ni kita boleh download lah untuk kita nak tengok walaupun tak ada tak ada internet. Kita akan pergi kepada permulaan iaitu kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kelahiran Nabi ni uh, yang masyhur di negeri kita di tanah Melayu Malaysia ini adalah tarikhnya 12 Rabiul Awal Tapi tuan-tuan tahu tak sebenarnya terdapat perbezaan pandangan di kalangan para ulama. Perbezaan tarikh. Ada yang mengatakan 2, ada yang mengatakan 8, 10, banyak tarikh. Ada yang mengatakan 9, ada yang mengatakan 12 macam kita masyhur di Malaysia ni uh, 12 sambut 12 si ada berharap apa semua kan baguslah kan cumanya kita nak uh, kongsikan berkaitan dengan tarikh ni dia bukanlah satu perkara yang perlu dipergaduhkan ataupun diperdebatkan sebab apa dia ada kita tak nak masuk terlampau mendalam tarikh diperselisihkan maksudnya ada perbezaan pandangan seperti mana yang kita sebutkan tadi tapi berkaitan dengan bulan ulama sepakat bulannya bulan Rabiul Awal tahunnya pun ulama sepakat iaitu tahun tahun gajah kenapa disebut tahun gajah disebabkan sebelum kelahiran nabi iaitu pada tahun yang sama datang satu tentera iaitu namanya di famousnya disebut sebagai tentera Abrahah laki yang membawa tentera bergajah untuk menghancurkan Kaabah yang mana ketika itu Kaabah menjadi tumpuan utama aa, masyarakat untuk melakukan ibadah jadi dia nak robohkan Kaabah kemudian dia nak bina Kaabah di tempat dia dan jadi dalam sejarah memang ada dan sampai sekarang ada lagi tapak ditunjukkan dekat mana Abrahah ni dia cadangan dia untuk membuat Kaabah yang baru. Jadi bila nak buat Kaabah yang baru dia mestilah nak cuba untuk hancurkan Kaabah yang sedia ada. Kemudian sedikit berkaitan dengan kisah penyerangan Kaabah ini. Yang pertama tentera tersebut dia tak sempat sampai ke Kaabah. Kalau mungkin tuan-tuan ada baca ada ataupun ada tengok filem tentera tu dia dah sampai nak dekat dengan Kaabah kan. Naik gajah apa semua. Waktu burung pun datang pusing-pusing kan. sebenarnya dia bukan begitu. Sebenarnya tempatnya dia bukan dekat Nak sampai dekat uh, Masjidil Haram tu Tempat dia jauh lagi Dekat kawasan berkaitan dengan kawasan-kawasan haji uh, Dekat situ dia telah diserang uh, Oleh tentera-tentera Allah Subhanahu SWT Ataupun disebut sebagai uh, burung ababil Yang membawa batu-batu daripada daripada neraka Jadi ulama' sepakat pada tahun yang sama Lahirnya Nabi Muhammad SAW Jadi berkaitan dengan tarikh itu pula Tuan-tuan ada saya pernah mendengar ceramah di Malaysia Yang ini kita nak kena berhati-hati Jangan kita terpengaruh dengan fahaman ekstrim sebab apa? Uh, konklusinya saya bagi konklusi antara tarikh yang kuat mengikut kajian adalah 9 hari bulan. Berapa tuan-tuan? 9 hari bulan. Tetapi di Malaysia kan 12. Kita sambut 12. 12 12 Rabiul Awal. Ada penceramah dia dia akan sebut macam ni. Tuan-tuan saya tak sambut 12 Rabiul Awal. Sebab apa? Dia kata 12 ni bukan pandangan yang kuat. Uh, dan sebenarnya dia kata 12 hari bulan ni adalah tarikh kewafatan tarikh Nabi meninggal jadi dia kata saya khawatir kita sebenarnya bukan sambut tarikh kelahiran kita sambut kematian Nabi jadi dia kata saya tak sambut 12 hari bulan ini tuan-tuan satu masalah fahaman ekstremis dan tidak bijak menguruskan perbezaan pandangan yang mengatakan 12 hari bulan itu bukan bapa kamu bukan datuk kamu tapi para ulama pandangan para ulama dan mufti-mufti yang berada di Malaysia ini daripada bawahnya sampai ke utara selatan mufti-mufti ada bukan mufti yang main-main jadi tuan-tuan tolong berhati-hati dengan mendengar penceramah-penceramah yang sebenarnya tidak berkelayakan untuk menceritakan surah Nabi ya, eh, dekat situ saya kena keras sikit sebab apa dia kena dia melahirkan penceramah yang ekstrim dia akan melahirkan pendengar-pendengar yang ekstrim itu saya paling pantang sekali lah berkaitan dengan ekstrim ni sebab dia akan menjadikan satu urusan yang kecil menjadi urusan yang yang tidak sepatutnya diperbesarkan baik yang itu tarikh lahir Nabi kemudian apabila Nabi lahir dalam keadaan yang Nabi lahir sama tentu macam manusia lain ha, Maksudnya dalam keadaan normal Dilahirkan melalui ibunya Tidak sama seperti Nabi Isa AS Yang dilahirkan ha, tanpa tanpa bapa Ataupun Nabi Adam AS yang dijadikan terus oleh Allah tanpa ibu dan bapa Nabi Muhammad SAW lahir Seperti mana manusia biasa manusia biasa lahir ha, Itu yang kita nak ketahui Jadi, sewaktu uh, Nabi SAW masih kanak-kanak, mudahnya uh, Nabi masih lagi boleh didukung, uh, dimanjakan kan. Pernah dibawa oleh bapa saudara Nabi. Masa tu cuaca agak tak berapa nak cantik lah. Cuaca ni uh, susah nak hujan. Biasalah tanah Arab ni tanah yang gersang kan. Bahkan sampai sekarang pun mereka ada melakukan, terkadang ada diarahkan oleh kerajaan untuk melakukan salat sunat istisqa Salat sunat untuk minta hujan. Ha, berdoa kepada Allah minta minta hujan okay, kita nak bahas panjang jadi ceritanya Nabi SAW ketika itu masih lagi didukung macam comel lah Nabi SAW Nabi, Nabi yang melalui fasanya sebagai bayi sebagai kanak-kanak pernah dibawa oleh bapa saudaranya didukung dan dilekatkan Nabi dekat Kaabah sekarang ni keluar Kaabah tak? tak nampak pula Kaabah tu ini. jadi dekat Kaabah tu dibawa diletakkan disandarkan belakang maksudnya Nabi Nabi punya belakang tu disandarkan kepada Kaabah dan uh, bapa saudaranya bertawasul untuk minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk minta hujan sebab nabi ni uh, memang daripada kecilnya mereka dapat merasakan ada keistimewaan pada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sebaik sahaja diletakkan nabi dekat Kaabah itu disebutkan dalam sirah maka datanglah awan kemudian turunlah hujan nah, jadi tuan-tuan kalau siapa yang pergi umrah ni uh, sebab tu kita kena tahu bila kita tengok Kaabah tu kan ada orang cakap saya tengok Kaabah saya tak menangislah kan? Saya tak nak cakap, bukanlah kita nak paksa semua orang menangis tengok Kaabah tu. Tapi sebenarnya kemungkinan, kemungkinan tuan-tuan ada kekurangan dalam memahami ataupun mempelajari ilmu berkaitan dengan sejarah Nabi. Siapa yang belajar sejarah Nabi dengan bersungguh-sungguh, dia tengok Kaabah tu dia seolah-olah nampak semua benda yang berlaku. Nabi pernah kat sini, Nabi dekat sini, Nabi macam ni, macam ni. Jadi bila dia nampak tu, wuhh oh, memang... Kan. Pergi berkali-kali pun terasa macam kali-kali pertama itu kanak-kanak satu peristiwa yang berlaku yang seterusnya ketika Nabi SAW disebutkan 12 tahun kalau hari ini 12 tahun kita uh, dah jahnam kalau tak salah saya jadi usia Nabi 12 tahun nak memasuki remaja lah kan remaja 12 tahun Nabi nak dibawa ke satu tempat untuk berdagang jadi bila nak dibawa untuk berdagang mereka ada singgah. Saya ringkaskan tuan-tuan ceritanya. Mereka dilihat... Mereka ni kan orang Arab ni berjalan dalam uh, kumpulan. Gerombolan. Ataupun disebut kafilah. Maksudnya berkumpulan-berkumpulan. Jadi... Ketika mereka lalu di sebuah tempat yang ada rumah ibadat. Tapi bukan masjid lah. Rumah ibadat. Jadi mereka yang berada di rumah ibadat tersebut melihat satu keajaiban yang mana kafilah tersebut kumpulan yang ada Nabi dalamnya ketika itu berusia 12 tahun kumpulan ini dia sentiasa dipayungi awan awan duk, ikut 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 jadi mereka pendek cerita sehingga akhirnya dipanggil kemudian rupanya uh, ahli ibadah tersebut mengenali bahawa Nabi Muhammad adalah seorang yang sangat istimewa dan diberitahukan ini budak yang special. Jangan bawa dia ke tempat yang dia, dia pergi tu sebab nanti ditakuti orang-orang Yahudi akan nak melakukan keburukan kepada dia. Sebab dia ni adalah orang yang ditakdirkan dengan takdir yang sangat sangat hebat. Ha, jadi ada ayat-ayatnya saya tak nak cerita saya panjang sebab nanti banyak lagi tu nak tengok. Jadi mudah cerita, itu daripada usia Nabi 12 tahun itu pun ahli keluarga yang membawa untuk pergi berdagang dah dapat tahu memang Nabi ni adalah orang orang yang special. Kemudian ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam 15 tahun. iaitu berlaku satu perang, perang Fijar namanya. 15 tahun Nabi telah membantu bapa-bapa saudaranya dan orang-orang yang ketika itu berperang, Nabi ditugaskan ataupun membantu berkaitan dengan hal ehwal panah. Nabi menguruskan panah, anak panah dan sebagainya. Jadi kita kena faham dekat sini. Uh, usia belasan tahun nabi dengan dengan zaman kita ni jauh berbeza. Kita belasan tahun masih lagi bermain-main macam ni macam tu lah kan. Tapi nabi daripada kecil lagi memang nabi dah diterbuka dengan suasana peperangan, bahkan mengetahui situasi-situasi peperangan dan juga membantu dalam peperangan. Bermakna nabi ada satu uh, sejarah ataupun mempunyai mental yang bersedia dengan berbagai ke keadaan pada awal usia belasan tahun lagi 15 tahun kalau tepatnya ketika peperangan tersebut berlaku dan kemudian ada juga disebut kan uh, semasa dalam satu peperangan yang ketika nabi belasan tahun itu nabi ada terlibat dengan satu perjumpaan yang mana perjumpaan itu ada membincangkan tentang uh, nak buat satu undang-undang dan undang-undang itu sangat adil bagus mempertahankan hak sesiapa sahaja yang datang ke Kota Mekah nabi yang ketika itu belasan tahun Nabi masih ingat dan kemudian Nabi ulang ketika Nabi sudah menjadi Nabi Nabi kata kalaulah perjanjian itu nak dibuat balik semasa Islam ni sudah Nabi sudah menjadi Nabi pasti Nabi akan bersetuju nak cerita ni macam maksudnya apa maksudnya Nabi walaupun ketika itu usia belasan tahun sudah memula memikirkan uh, keadilan Nabi sudah diberikan kebijaksanaan untuk berfikir ingat tentang perjanjian-perjanjian Senang cerita kalau kita ni hari ni lah kalau kita budak belasan tahun 13 tahun 14 tahun 15 tahun mana nak ambil tahu hal negara nak ambil tahu ke hal-hal isu-isu uh, apa politik ke apa kan mana ada semua masih lagi nak bermain-main dengan game dan sebagainya biasalah anak sekarang kan tapi kita nak ceritakan perbezaan kematangan berfikir Nabi itu daripada belasan tahun tu memang dah sangat sangat matang bahkan Nabi sampai sampai ingat dan ulang balik ketika Nabi menjadi jadi Nabi kemudian uh, Selepas uh, Nabi remaja, Nabi pun berusaha macam-macam buat kerja. Disebutkan dalam surah, Nabi ada buat banyak kerja lah uh, sebab dulu bukan macam kita sekarang. Ada kerja, satu kerja ni tetap-tetap. Nabi buat macam-macam pekerjaan untuk mendapatkan uh, kewangan lah. Dan salah satu yang terkenal iaitu mengembala kambing. Nabi mengembala kambing uh, dan disebutkan juga, sebenarnya mengembala kambing ni bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja tapi nabi-nabi terdahulu memang Allah susun dan Allah takdirkan mereka untuk mengembala kambing sebab dalam mengembala kambing ni dia ada special dia sebab kambing tu dia ada ciri-ciri macam-macam perangai kita tak nak bahas panjang tapi konklusinya dengan melihat kambing mengembala banyak kambing kita akan tengok ada kambing ni yang bagus dia dengar dia cakap ada kambing yang degil orang dah semua dah kumpul dia pergi lagi tempat lain ada perangai-perangai jadi dekat situ Sesiapa yang mengembala kambing ni, dia mesti tahu. Dia akan tahu macam mana perangai kambing ni macam perangai orang juga, manusia juga. Cumanya, bezanya apa? Dia tak bercakap. Itu kambing lah kan. Dia beg-beg aje lah kan. Tapi, Nabi mengembala kambing. Tapi, berlaku peristiwa-peristiwa yang ajaib nak menunjukkan kepada kita Allah nak menjaga Nabi Muhammad SAW ketika Nabi mengembala kambing mengembala kambing ni tuan-tuan dia bukannya macam hari ni kita punya mengembala kambing kita duduk kat kandang kita bagi makan dia tak sama mengembala kambing yang ketika itu bahkan ada negara-negara yang masih lagi mengikut iaitu dilepaskan kambing tu ada sebenarnya memang dilepaskan lah dilepaskan di luar jauh sikit daripada daripada kawasan dekat Kaabah tu jauh sikit daripada Mekah jauh sikit jadi dilepaskan kambing-kambing untuk makan makanan sebagainya jadi Nabi sebagai seorang pemuda macam kita juga, mungkin ada anak-anak kita yang masih muda. Dia tertarik untuk nak melihat aktiviti-aktiviti uh, yang dilakukan oleh masyarakat. Maksudnya ada hiburan, ada apa. Nabi pernah tertarik. Jadi bila Nabi tertarik, Nabi uh, serahkan jagaan kambing tu pada kawan-kawan dia dan dia pun balik. Masuk ke Mekah balik untuk nak, uh, Allah SWT, untuk nak join lah dengan aktiviti tu, nak bergembira dengan aktiviti tu. Ringkasnya aktiviti tersebut adalah upacara perkahwinan. upacara perkahwinan ni macam-macam. Upacara perkahwinan. Subhanallah. Bila Nabi nak sampai, Nabi terasa sangat-sangat mengantuk yang akhirnya Nabi ditidurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi tak sedar. Bila Nabi sedar hari dah dah pun panas. Sekali berlaku. Kemudian berlalu hari yang lain, sama Nabi terasa macam nak pergi lagi. Na naluri manusia yang muda untuk berhibur. Nabi ibu pergi lagi terjadi lagi perkara yang sama nabi ditidurkan oleh Allah Subhanahu wa taala tak sedar sampailah uh, dia bangun dalam keadaan dah tak ada apa dah selesai dah semua ni jadi begitu tuan-tuan Allah nak menjaga nabi daripada dijejakkan kaki nabi untuk pergi ke majlis-majlis yang tidak sepatutnya Allah nak alam jadi kita kena tanya tuan-tuan hari ni kalau kita nak buat apa-apa majlis apa-apa program kita kan ada orang dia dia akan tanya macam ni okey kita nak buat ni jangan ada benda yang haram jangan ada benda yang makruh kan tapi kalau peringkat orang yang mencintai Nabi SAW ni, peringkatnya tinggi lebih daripada biasa orang biasa dia bukan soalan dia ini wajib ke sunat ke haram makruh seharum haru pula dah harus ke haram ke kan dia punya yang tu nombor dua yang pertama soalan orang yang sangat-sangat cintakan Nabi ok aku nak buat majlis sekarang ni kalau aku buat majlis ni andailah kata Nabi ada di zaman ni adakah Allah akan izinkan Nabi untuk datang majlis aku itu orang yang sangat-sangat mencintai Nabi Muhammad SAW maknanya pikirannya itu untuk Nabi Allah Rasul Rasul maknanya makruh tu memang dah totally haram lah bagi, bagi dia ha, itu kita nak kena faham maknanya Allah menjaga Nabi Muhammad SAW Ya ketika itu Nabi masih lagi mengembala kambing jadi tadi kita dah pergi kepada 12 tahun Nabi kecil lagi Nabi yang sampai kepada tempat ibadat tu Yang awan mengikuti gerombolan Nabi Kemudian 15 tahun Nabi ada join peperangan Membantu dalam urusan berkaitan dengan panah Anak panah dan sebagainya Sekarang ini kita pergi kepada usia Nabi 25 tahun Jadi ketika umur 25 tahun ini Nabi SAW ketika itu telah mula berniaga Nah, tapi bukan berniaga yang nabi keluarkan modal sendiri kemudian nabi berniaga-berniaga tidak tetapi nabi membantu orang lain mudah cerita nabi ambil barangan dagangan dan bekerja untuk ketika itu seorang wanita yang bakal menjadi seorang yang sangat-sangat hebat yang bernama Khadijah. Jadi Sayyidatuna Khadijah dia ni dia kenal dengan sifat nabi ni nabi ketika itu sudah mula terkenal dengan sifatnya yang disebut sebagai Al-Amin. Tuan-tuan, Al-Amin ni orang cakap uh, jujur, amanah, macam-macam lah sifat baik. Sebenarnya, yang paling tepat untuk disebutkan Al-Amin itu yang hanya untuk Nabi SAW disebut paling jujur. Dia mesti kalau bahasa Melayu, dia ada perkataan paling, paling jujur, paling amanah, semua paling. Uh, uh, ni, uh, <laughs> nak ceritanya, Nabi punya sifat itu sangat-sangat amanah sampai terkenal. Hari ni kalau kita nak tengok hari ni orang baik tu banyak kan baik. Tapi orang yang terkenal dengan kebaikannya amat sangat tu ada tak kita jumpa susah lah kan mungkin ada tapi susah tapi nak cerita Nabi punya terkenal itu sampai mendapat gelaran alamin sebab paling amanah paling jujur paling sopan paling oh, memang dahsyat sangat sifat Nabi sampai terkenal ketika itu 25 tahun jadi bila saya Khadijah dia dengar Nabi punya sifat itu dia tertarik jadi dia minta Nabi untuk bawa barang dagangan dia ke Syam pergi ke Syam untuk bawa barang dagangan dia Kemudian ditugaskan pula dengan seorang wanita yang bernama Maisarah. Jadi Maisarah ini pergi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi berdagang. Kita pendekkan cerita, Nabi pun berdagang, selesai berdagang Nabi pun balik. Jadi bila Nabi balik, Maisarah ni dia teruja sangat. Dia cerita dengan uh, tuan dia Khadijah. Nabi ni macam ni sebab Khadijah dia dapat tengok keuntungan dia tu berbeza daripada yang sebelum-sebelum ni. Jadi Maisarah kata dia punya akhlak dia, cara dia bercakap, cara dia berniaga, dia berurusan itu sangat luar biasa memang bahasa kita sangat sempurna perfect maksudnya kalau orang berniaga tengok ish, memang dahsyat lah kalau kita sebagai pelanggan kita tengok dia kita kata andal contohlah contoh kan kalau mahal sikit ui aku beli benda ni kan kalau ada barang yang berkualiti berkualiti dan mahal orang tu pula baik kita akan walaupun barang ni murah lagi murah tapi kita akan cakap ni baik aku beli sini mahal sikit tak apa tapi kualiti orang dia pun bagus kan itu hari ini tuan-tuan bayangkan ini Nabi ketika itu yang mempunyai sifat yang hebat pelanggan tengok macam mana jadi keuntungan atau berganda bahkan kalau kita tengok luar negara ada orang ada tempat yang dia akan bagi tips pula tips yang sangat banyak kepada pekerja kalau dia suka dengan pekerja yang lain dia bagi tips dia bagi tips itu orang yang bukan nabi bukan manusia biasa tapi ini bayangkan tuan-tuan bayangkan sebenarnya tak boleh nak bayangkan tapi betapa hebatnya sifat nabi tu jadi nabi berdagang balik diceritakan oleh Maisarah jadi dua bulan dan daripada Nabi pergi tu Nabi dah balik dua bulan selepas itu jadi Khadijah ni dia dah aa, tertarik hati dengan sifat Nabi SAW dengan kemuliaan Nabi yang sebelum itu Khadijah ni tuan-tuan ramai sangat lelaki-lelaki yang bukan lelaki biasa lelaki-lelaki yang mempunyai darjat lah kan dalam masyarakat mempunyai kedudukan dalam masyarakat dia cuba untuk masuk minang meminang Khadijah tapi semua ditolak jadi akhirnya Sayyidatuna Khadijah membuat keputusan untuk melamar melamar Nabi ya. jadi di dihantarkan pesanan melalui seorang wanita. Jadi wanita itu berjumpa dengan Nabi. Jadi diberitahukan hajat dan sebagainya dipendekkan cerita Nabi bersetuju. Jadi akhirnya keluarga Nabi, pak cik, pak cik Nabi hantar buatlah masuk meminanglah kepada kepada Khadijah. Jadi itu kita, kita nak kena baca walaupun dipinang oleh Khadijah tapi keluarga Nabi akhirnya pergi juga dekat dekat keluarga keluarga Khadijah. Jadi Nabi menikah dengan hantaran oh ada hantaran juga kan Nabi jawapannya ya ada hantarannya adalah bukan sikit tuan-tuan 20 ekor unta tuan-tuan kira lah hari ni kalau seekor unta dan jangan, jangan bayangkan unta yang paling murah tu kan. eh. kita ambil lah tuan-tuan ambil lah unta-unta yang yang bagus kan sebab unta ni ada banyak kategori dia ada unta merah pula ada unta yang ni tak disebutkan unta tu jenis apa tapi tuan-tuan ambil lah kita ambil pertengahan lah tuan-tuan ambil harga unta hari ni tuan-tuan kalikan dengan dengan 20 ha, maknanya ini itu hari ni punya harga tu ini dulu punya cerita oh. orang nak ada seekor unta itu pun bukan bukan satu benda yang mudah ada seekor unta ada tunggangan itu pun dah macam samuan macam hari lah tak semua orang ada kereta ha, macam tu lah lebih kurang jadi Nabi SAW pun bernikah dengan Sayyidatuna Khadijah daripada usianya ketika itu 25 tahun jadi berlaku pernikahan semua anak Nabi dilahirkan oleh Khadijah kecuali Ibrahim kecuali Ibrahim dan kesemuanya kebanyakannya meninggal sewaktu kecil yang lelaki yang perempuan pula semuanya kebanyakannya meninggal sebelum Nabi SAW wafat kecuali Sayyidatuna Fatimah saya minta Allah saya cakap agak laju sikit tapi tak apalah kan Tuan-Tuan ulang kaji lah kecuali, kecuali Fatimah yang lain itu semuanya sempat mengikut Nabi dalam beragama beragama Islam ha, itu jadi sesiapa Tuan-Tuan yang Allah takdirkan melalui keluarga yang kehilangan keluarga kita kalau kehilangan mak ayah ni dia satu benda yang mencabar lah kan ujian yang sangat besar kehilangan mak kita sebenarnya tak boleh nak bandingkan juga tapi kalau kita tengok tuan-tuan contoh bapa kehilangan anak dia dia punya dia punya kesedihan itu sangat besar sangat besar tuan-tuan bayangkan Nabi kebanyakan anaknya semuanya meninggal sebelum Nabi makna bayangkan tuan-tuan satu-satu-satu Nabi tengok Nabi tengok Nabi tengok sampailah yang apa Ibrahim yang ketika itu masih kecil Nabi memang bila dia bila Ibrahim wafat saya so, cerita pun saya nak tanya <laughs> jadi bila Ibrahim wafat Nabi seorang Nabi menetis air mata jadi dalam hadis disebutkan sahabat ni sampai um, sampai tanya sampai tengok Nabi nangis tu macam pelik pula engkau pun menangis Rasulullah jadi nak ceritanya nabi adalah manusia yang nabi merasakan macam mana pedihnya seorang bapa ataupun seorang ibu kehilangan anak nabi merasakan bayangkan seorang seorang, seorang nabi tengok jadi tuan-tuan sebab tu kita kena tahu sirah nabi ni sebab dia akan berkait rapat sangat dengan kehidupan kita sampai akhir zaman sampailah manusia yang mana sekalipun hujung sekali akhir zaman sekalipun kalau dia ambil iktibar daripada kisah nabi dia akan jadi seorang yang sangat kuat dan dia akan menjadi seorang yang sangat sangat penyabar dan sangat mencintai Allah dan dia tahu segala ujian itu adalah disebabkan Allah cintakan dia pasti Allah akan simpan yang lebih baik untuk dia ha, jadi itu yang pertama jadi kebanyakannya anak Nabi SAW selepas uh, uh bersama dengan Khadijah itu uh, wafat dan pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. jadi tadi Nabi menikah tadi 25 tahun sekarang kita nak pergi berlalu kehidupan Nabi Muhammad SAW Jadi ketika Nabi 35 tahun ni tuan-tuan tahu -tahu, berlaku satu proses yang penting iaitu orang-orang Arab ketika itu melihat Kaabah. Binaan Kaabah ni dah mula uh, dah mula tak kuat. Sebab apa? Sebelum Nabi lahir. Allahu Subhanahu. Sebelum Nabi lahir. 25 tahun sebelum Nabi lahir berlaku satu banjir yang sangat besar. Tapi bukannya banjir itu dekat apa kawasan Kaabah tu. Banjir itu di kawasan sekeliling Jadi, banjir itu Airnya telah meresap Ke Mekah Dan meresap ke binaan Kaabah Meresap Jadi, air Biasa, air sifatnya Jadi, proses itu lama Daripada Nabi Sebelum Nabi lahir banjir itu kan 25 tahun Sebelum Nabi lahir Sekarang ni Nabi dah 35 tahun Tuan-tuan kiralah sendiri Berapa jarak masanya itu Jadi, benda tu dia efek Kejadian banjir itu Dia efek kepada binaan Kaabah Yang telah lama dan ketika itu, Kaabah ni, dia bukan macam hari ni. Iaitu dia ada, uh, atas dia ada terbuka. Kalau hari ni kan, Kaabah tu kan tertutup. Dia Kaabah, haa, cantik. Kaabah kan, macam ni kan. Dulu, Kaabah tak ada bumbung. Ha? Tak ada bumbung. Orang boleh masuk dalam, curi barang. Sebab mereka kan simpan barang harta-harta dalam tu. Orang boleh panjat masuk. Maknanya bukanlah tinggi macam ni. Orang boleh panjat masuk. Saya tak nak cerita detail ketika itu. Nanti panjang kita punya video. Jadi, Nabi SAW, ketika itu 35 tahun mereka nak bina Kaabah berlakulah kisahnya kita sambung pada besok akan datang sebab video kita dah nak setengah jam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh